Hey Gott da. Warte, aber gar nicht, komm rein. Was ist das? Anjo! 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 Oh! Ah, Sportini! Ah, faham, faham. Cut. Ini nampak kimbap. Kimbap, ya. Paus dah. Ya. Akan coba. Okey tak bangun tak? Okey. Ini cantik sikit ya. Ini seperti sticky rice. Ah, sticky. Ya, yeah, ya. Yeah. Ini rice Rasa ada manis. Ya. Yeah. Mak cookie. Cookie. Nah, ini cukup. Mungkin orang Korea juga suka ini. So nice. Hi. Bukan. Soya bean. Tempe. Soya bean tempe. Soya bean. Ini bukan daging? No, soya bean. Bean? Mak ambil di punya contoh. Sedap? Ya, sangat sedap. Tak pernah makan? Belum. Ya, tak pernah. Ya, yeah, pertama kali. Jokjolong하고 홍해하는데 고기 같아요. Satu lagi. Kali pusing pun tak nanti nak buat kata balik. Terus. Makan ini saja sudah cukup. Sedap. Sedap. Ya. Dua lagi. Boleh dia di ni? Ya. Di YouTube. Oh, nonton YouTube. Nonton YouTube. Betul. Seru kulit. Ini tambal, ikan tambal. Oh, cantik. Seperti bunga. Oh, ya. Kalau you tengok yang tu lagi, dia lagi kembang. Kembang? Kembang means... belum. Kembang. Kembang bunga. Kembang also flower, yes. Flower. Oh. Rasa ini apa? Rasa ikan. Ikan, no. Fish. Fish. Fish chip. Yes. Ooh. Ini kerupuk ikan. Saya akan coba kerupuk ikan. Crispy. Sedap. More? No, that's not good. That's not hot. Cakap tadi makan dengan nasi. Makan dengan nasi. Dengan nasi. Nasi.
Ras. Tadi masak. Okay. Rasa ini dari Korea. Ya. Rasa Malaysia. Rasa kerupuk. Kalau pergi tempat dia. Potong. Ini kelihatan sausage. Nampak. Sausage. Dan panjang. Goreng. Goreng. Ini kerupuk medicine. Kerupuk leko. Kerupuk leko. Hanya ada di sini. Ada juga, tapi mersing sedap. Mersing sedap. Rasanya berbeza? Berbeza. Hello. Berapa ekor? If we get shark. Just one. Dan hari ini? Malam ni. Makanan malam. Makan malam shark fin. Shark pakar. Soup. Soup, shark soup. Soup shark fin. Okay. Apa depan ni? Rapat ngambut tu. Nanti rapat ngambut tu. Kanan ni? Yang kiri. Kiri ke kanan ke sana. Ini. Saya mancing ikan. Saya pancing ikan. Ya. Okey. Kamu tadi tarik. Oh. Boleh tu. Okey. Tak apa. Tarik betul sang kata. Tarik. Yes. Ya. Menarik tapi susah. Tapi tak gigit. Malaysia number one handsome guy. Ada tangkai ikan. Yeah, the big one. This the big one. This and oh. This. Hari ini kami akan masak ikan yang kami mancing.